Dari segi kategori kan, berapa banyak kategori yang ada dekat tim VI ni? Kita ada 5 kategori, tapi kalau kata ikut tournament ataupun major tournament tu, kita ada under 13 under 13, 15 dengan 17 lah. Itu ikut takwim MSSM. Maknanya kalau state dengan national tu, itu kategori dia lah. So kalau ikut age group, dia ada 13, 14, 15, 16 dan 17. So apparently for now, kita ada sampai under 16 je. 17 dah retired lah. Dia orang dah prepare untuk SPM. So kita tahu juga macam VI ada All Boys Association. So kalau untuk yang tu umur berapa boleh main? Untuk All Boys pula dia terbuka lah. Maknanya whoever left the school lepas SPM, they are free to join them lah. Maknanya 18 and above. Tak ada had umur lah sampai kita ada senior yang above 40 pun ada. So ada semua satu tim untuk yang berumur 40 ke? Kita ada peringkat umur yang untuk sekolah, kemudian kita ada yang senior, yang social pun ada. Kemudian kita ada yang social senior pun ada. Maknanya 40 and above. So complete lah range dia. Okay. Coach ni adakah coach juga bekas All Boys ke? Saya dengan rakan saya dengan Cik Nick Siddiq dan Cik Azim adalah All Boys DVI lah. In fact, ada 2 orang lagi yang memang All Boys pun currently pun kita punya coach untuk tim. Jadi basically memang kita welcome All Boys untuk datang train balik lah. Okey, sebagai coach kan, apa perkembangan pasukan yang coach nampak lah sejak hari pertama coach di sini sampai sekarang? Okey. Since kita 2010 kita take over, memanglah masa permulaan tu memang banyaklah dugaan dia dari segi challenges. Kemudian kita slowly develop team tu sampai 2013 first time kita masuk state-nya championship final. Kemudian daripada 13 seterusnya 2015 kita dapat state champion untuk under 15. 16 dua-dua kategori, 17 dengan 15 pun kita masuk final, cuma dua-dua kalah. 17 kita menang dua-dua. So daripada 17 sampai sekarang kita dah jadi champion untuk KL. Kemudian 2017 kita champion Malaysia under Super School, dan tahun ni 2023 kali kedua lah kita menjuarai Super School. Okey, kalau dari segi pencapaian ni, pencapaian apa yang paling membanggakan coach daripada tim VI? Kalau kita tengok sebenarnya pencapaian kita jadi juara Super School lah, sebab dia peringkat kebangsaan. Jadi semua sekolah yang bukan semua sekolah yang boleh terlibat. Satu, dia ada kategori dia lah, yang itu organizer akan tentukan. Jadi kita terlibat sejak 2017. And then yang paling manis 2017 lah, sebab kita pertama kali kemudian kita jadi champion untuk 2017 tu. Jadi itulah orang kata titik tolak yang kita selepas tu kita dah nampak program kita yang kita rancang tu berjalan dengan lancar lah. Okay, kita tahu Victoria Institution merupakan antara sekolah yang terkenal di Malaysia kan. Mungkin coach boleh share antara nama-nama terkenal yang pernah join tim rugby kat sini. Okay, sekarang ni kita ada, kalau ikut batch 2015, Samir. Samir sekarang ni dia national team player lah. Kemudian kita ada Akil, dia National 7 masa tu tahun 2016 rasanya. Antara yang saya latih lah, yang 2 tu lah. Alumni yang dulu-dulu ada? Alumni yang dulu-dulu ada juga, tapi saya tak latih dia, jadi saya tak kenal lah. Saya tak berkenal lah. Tapi yang saya pernah latih tu 2 orang tu, sekali dengan coach yang lain-lain, Samir, Akil, yang senior tu lah yang ni. Tapi kalau peringkat negeri memang ramai lah. Peringkat negeri Piala Agong tu ramai. Macam tahun ni ramai yang batch 2020 macam siapa nama dia? Eddie. Ada 2-3 orang, 4-5 orang lah yang represent state lah. Dan dia orang main banyak state. KL ada, Selangor ada yang main Perlis, ada yang main Terengganu. Yalah, dia orang ada talent. Ada tak pemain rugby kat sini yang pernah join Cobra Club? Cobra saya rasa ada tahun 2012.
dengan 13 Chip dengan apa ni, Cool, dua orang tu memang dia under Cobrak punya team lah. Tahun 2013 masa tu. Masa tu dia train untuk team Cobra, and then dia represent KL untuk Seven Sukma. Coach dah lama kat sini kan. Apa cabaran lah untuk coach melatih pelajar kat sini? Cabaran dia sama je sebenarnya setiap tahun. Kita nak tentukan dia punya progress development tu tak mendata. Lagi-lagi kita dah capai banyak kejuaraan. Pasukan-pasukan lain kita tengok pun dah start catch up. Jadi kalau kita maintain je cara kita, mungkin kita tertinggal lah. Jadi cabarannya lebih kepada kita nak kekalkan dan tingkatkan kita punya prestasi supaya kita sentiasa berada di tahap yang lebih baik lah. Okey, apa pandangan coach tentang sukan rugby kat Malaysia sekarang? Coach puas hati tak? Perkembangan kalau tengok masih lagi kurang lah dari segi liputan. Pasal kita pun tahu sukan rugby bukan sukan nombor satu lah. Kita ada banyak lagi sukan yang orang lain minat lah. Macam bola sepak, badminton kan, hoki. Jadi dia jatuh nombor berapa saya tak pastilah. Cuma sebagai penggiat rugby ni saya nampak dia punya pergerakan ataupun development tu banyak dalam tempoh 5 tahun terdekat ni lah. Sejak ada NRDP dan kemudian ada tournament-tournament yang bukan saja dekat Klang Valley, ada juga dekat mana-mana state pun ada juga yang buat. Jadi benda tu dia mencambah minat budak-budak lah. Jadi perkembangan dulu kurang. 10 tahun dulu memang kurang. Tapi sekarang ni kita boleh nampak lah. Boleh katakan setiap bulan ada je tournament yang melibatkan budak-budak sekolah lah. 10, 11, 15 sekarang ni pun ada 15. Kita akan terlibat lagi 2 minggu lagi. Kita akan terlibat seminggu lagi di MBSA 15. Itu 15 aside lah. Jadi 15 aside pun dah ada lagi. Dah ada tournament. Dulu susah kalau peringkat sekolah. Memang susah. Adakah coach rasa Malaysia perlu banyak pemain naturalisasi untuk rugby, memandangkan saiz juga main peranan penting untuk sukan rugby kan? Dia ada dua perkara yang kita tengok. Betul, kita perlukan dia orang untuk pengalaman. Benda tu kena ada timbal balik. Maksudnya kalau kita ambil player tu, apa benefit kepada pasukan? Bukan untuk short term, lebih kepada long term. Macam mana dia boleh share dia punya knowledge dengan experience dia dengan budak-budak kita lah. Jadi kalau kata benda tu ada, dan bagus. Tapi kalau setakat untuk ambil short term saja, maksudnya kita ambil untuk result yang terdekat, untuk tournament ke apa, bagi saya itu tak mendatangkan kebaikan lah untuk pasukan ataupun keseluruhannya untuk Malaysia. Jadi coach rasa saiz main peranan besar tak untuk sukan ni? Kalau macam fizikal kat Malaysia kan tak macam negara luar kan. Apa pendapat coach? Dia lebih kepada cara pemakanan, kemudian didikan. Kalau kita compare dengan Jepun, kita tak ada beza pun dengan Jepun dari segi saiz. Tapi bila kita main dengan dia sebenarnya, bila kita contohlah, even bola pun ataupun rugby, contoh macam tadi you mention about saiz, physical. Memang Jepun dari segi fizikal dia lebih besar pada Malaysian. Tapi sebenarnya bila kita buat kaji selidik, sebenarnya lebih kepada cara didikan dan pemakanan dia orang. Jadi yang part tu yang memang kurang lagi lah. Macam kita di VI, bila kita pergi kepada peringkat kejohanan yang serius, contoh macam 15 sebelah, kita akan pastikan pemain-pemain yang kita nak main tu dia hit certain level of weight dia. Macam contoh kalau kata bawah 15 tahun, dia tak boleh below than 50 kg. Kalau below than that, nanti dia ada problem dalam game lah. Maknanya dia punya intensity tu akan berbeza. Contoh kalau main peringkat kebangsaan, fizikal dan intensity berbeza. Jadi faktor tu akan menentukan sama ada team tu boleh survive ataupun that player will not get injured. So part-part tu memang kita pastikan lah. So yes, memang memainkan peranan besar. Yes, memang memainkan peranan besar. Jadi kita memang acknowledge benda tu. So apa pula pandangan coach tentang rugby untuk wanita lah?
Satu perkembangan yang baik saya tengok, ada banyak pasukan. Kemudian saya tengok setiap pasukan negeri pun dah ada pasukan. Setiap sekolah pun kebanyakan di Kelang Valley especially ada team macam Cobra. Kemudian kita ada RSC, ada few more lah yang aktif lah. So bagus sebenarnya untuk sukan rugby bila kita ada ni. Cuma macam saya cakap lah, benda tu kena diteruskan. Mungkin perancangan tu lebih panjang lagi lah. Jangan apa untuk short term, sebab short term ni sebenarnya rugi. Last sekali, apa harapan coach untuk tim VI ni dan sukan rugby kat Malaysia? Saya dan coaches yang lain ni sebenarnya mengharapkan budak-budak ni bila dia habis sekolah ni, dia ialah selain pada akademik, faktor utama, rugby ni salah satu cara untuk dia jadikan sebagai amalan lah, sebab dia mendisiplinkan pemain tu lah. Jadi kita pun bila kita buat latihan pun kita cakap, kalau kamu boleh training, kalau kamu boleh bagi 100% masa training, kenapa tak boleh masa belajar? So kita selalu relate benda yang sama lah. Dan saya harap kalau lepas sekolah dia continue playing. Kalau ada masa, kalau tak sempat, mungkin dia dah sibuk dekat uni ke apa ke, then ada peluang represent the state or Malaysia and come back lah. Come back to the school, and macam kita ada few more yang sekarang ni macam tu Fatur yang kat sana, kita ada Nafis. Itu semua satu batch, 2018. So we need them because saya 54. Saya tak tahu berapa lama lagi. Jadi kita perlukan alumni untuk membantu lah dari segi tenaga lah. Jadi kalau pandangan saya, memang saya harapkan Malaysia pula saya harap yalah, dia orang kena bagi persembahan terbaik supaya panel-panel kejurulatihan nampak dia punya talent. Jadi kalau ada mana-mana tournament, tak kisahlah peringkat sekolah ke mana ke, bagi persembahan yang terbaik. InsyaAllah lah, sebab kita pernah produce Malaysian player. Jadi kalau dia betul-betul serius dalam training, InsyaAllah boleh mewakili Malaysia.